Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Penggunaan gam untuk otak, untuk pembedahan otak yang dinamakan Allahumma salli Muhammad, dipanggil Tissel 1 dengan Tissel 2. Ha, ni perubatan sikit. Tissel 1 bedah otak ni, kalau ada doktor dalam ni, doktor perubatan, ha, boleh tanyalah ni pakar-pakar otak, ya, pakar-pakar bedah kepala ni. Kalau na'udzubillah tu sebabnya tuan-tuan, jagalah kesihatan. Kalau boleh jangan bagi kena stroke. Kalau boleh nak jaga, jadi tak nak bagi kena stroke, amalkan hidup sihat. Jangan bagi kena darah tinggi, jangan bagi kencing manis, jangan bagi jantung. Ha, ni tiga benda kalau boleh elakkan. Jadi amalkan beriadah. Saya tengok kawasan ni memang ramai orang beriadah pagi-pagi, kan? Orang naik basikal. Baguslah tuan-tuan, tua-tua pun jalan. Kalau tua-tua jangan naik bukit terus. Jalan. Saya naik bukit tuan-tuan, saya katakan, kalau yang bukit tinggi-tinggi kan, boleh saya katakan 60% orang Chinese, orang Cina, diorang ni sangat agresif kalau bab-bab kesihatan. Orang Melayu ada lah, tapi sambil bawa, sambil naik tu bawa nasi lemak dah, elok lah. Orang Cina naik atas, dia bawa sayur, dia makan sayur, dia makan buah-buahan kat atas sarapan diorang. Kita nasi lemak, so, maklumlah naik bukit, dia bandun dia 3 bungkus. Dia kata ikut sunnah, 3, witir. Jadi tu sebab kena tahu, kena ada ilmu juga tu. Jalan, jangan begitu. Sebab bila ada blok dekat darah belakang ni, dia akan buat pembedahan. Bila buat pembedahan, tuan-tuan takkan lari daripada dua benda ni. Tissel 1 dan Tissel 2. Sekarang ni Tissel 1 dah tak ada, Tissel 2. Masa tu perbincangan hangat jugalah. Dia otak ni bila dia bedah, dia ada dua lapisan, lapisan satu, lapisan dua. Otak ni dia tak boleh bocor. Bila dia buka, sebab otak ni dia akan ada di luar otak tu, dia ada cecair. Cecair ni kalau dah bedah, na'udzubillah, kalau bedah otak ni selalunya tuan-tuan, harap-harap kita sihat lah. Kalau tak sihat pun 70% hilang, 30% hilang. Kalau teruk sangat 50% hilang. Kalau teruk sangat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tu takut saya memang, sebab ada keluarga dah kena dah. Memang dah dua keluarga saya kena yang kepala, buat pembedahan, Allah ambil umur. Dan kadang-kadang kita fikir, alhamdulillah Allah ambil umur dia. Kalau dia hidup pun, doktor kata dia akan cacat seumur hidup. Na'udzubillah. Allah tu maha kaya, Allah tahu yang terbaik. Tuan-tuan bayangkan, bila dia buka otak yang dalam tu, nak tutup balik, dia kena tutup dengan gam. Dia tak boleh bocor. Bila bocor, ia akan menyebabkan kepada sawan. Dia sawan saja tau. Kita yang tambah sawan babi. Saya tanya doktor, mana datang babi tu? Dia pun tak tahu. Kita semua ada kait dengan babi. Babi pun pening. Kenapa aku disalahkan kat sini? Apa sawan babi pula? Sawan je. Tak payah tau. Wah, ada jemaah kita tadi kena sawan babi. Teruk sangat tuan-tuan. Sawan saja, penyakit sawan, dia panggil sawan. So sawan, tak tahulah kalau orang yang pakar babi tu boleh tahu sawan babi yang kena sawan. Tak ada lah pulang. Saya buat kajian babi lama dah, dah 18 tahun dah kaji hukum babi. Jadi orang kata apa, dia kena tutup elok-elok, kalau tak kena sawan. Lepas tutup tu dia baru, dia lepas jahit dia tutup dengan gam. Tu panggil tisuan. Lapisan kedua ni, luar ni, dia jahit, tutup lagi dengan gam. Untuk tak bocor. Jadi, kat situ, Tissel 1 tu okey. Bila masuk Tissel 2, yang baru punya, ada babi. Dia gunakan bahan daripada babi. Doktor ni pula, dia takkan ambil yang bawah, yang paling rendah, takkan ambil. Walaupun yang paling rendah katakan bocor tu, kalau pakai Tissel 2, yang babi tu, 92% tak bocor. 8% bocor. Yang 100% guna lembu, daripada apa, daripada lembu, 81% tak bocor, 19% bocor.
dia orang takkan ambil yang 80-81 tu. Dia akan ambil yang paling tinggi. Sebab doktor, dia nak pastikan usaha menyelamatkan nyawa itu lebih aula. Ha, itu sebab doktor dia akan pakai. Itu sebab yang ada orang kata makan ubat pil tu ada lemak, ada apa, ada gelatin babi kan. Ha, tu no choice, tak ada pilihan. Nak buat macam mana? Sebab yang buat ubat-ubatan ni semua barat. Kita orang Islam tak bersatu padu. Negara-negara Islam yang kaya, yang bilionaire tu tak bersatu padu buat ubat-ubatan ataupun yang daripada halal ni, tak ada. Ha, tu sebabnya kita kena ke depan dan ke depan. Jadi akhirnya ulama kata boleh pakai. Selagi tidak ada pilihan untuk pakai yang apa? Selagi ada pilihan. Katakan yang lembu punya 91% tak bocor, babi punya 91% tak bocor. So wajib ambil yang lembu ni. Sekarang ni yang lembu ni semua bawah daripada 80%. Maka doktor terpaksa ambil yang babi tadi. Wallahu a'lam.